biasa kita punya yang cloudy, dia pun yang biasa punya kita biru. Okay, ni hijau, ni pink. Pink, yang ni ada glitter, tu ada glitter, ada activator. Ni ada gum, ada slime glue, ada activator, ada dia punya cloudy dia. So jom kita buat, kita buka. Okay, sekejap eh. Hello, okay jom. Okay dah, ni kita buka. Susah sikit lah sebab sabar. Kumpul dulu. Okay, so kita akan buka dulu. Itulah. Tuang sampai habis eh. Ya, macam mana ni? Tuang je lah. Tuang je? Okay, so kita akan tuang. Nampak tu tunjuk. Tuang sampai habis eh. Tuang sampai semua. 1, 2, 3. Woi! Buka bawah dia. Ha? Bawah dia tu pusing. Putih tu pusing. Ni. Ni. Pusing. Tolong. Pusing ke sana, pusing ke sana. Tak boleh. Ketat. Ya, tolong. Kau pergi tutup ni dah kenapa? Dah. So boleh. Tak semua. Sampai habis. Pucu. Okay, so kita pakai kaca dulu bagi dia punya tu hilang. Yang ni? Bagi dia punya tu. So kita akan buat. So make sure lah korang kena kacau dia, dia. Tengok ada yang nak toxic. Mesti kan ada yang nak dalam toxic. Hey. Okay, kacau. Dia punya tak nampak cermin-cermin. Clear bukan cermin, dek. Clear. Okay, lepas tu tak ni. Sabar. Kaca dulu. Kaca sampai dia tak ada macam ni. Tak ada bintik-bintik dia dah tak ada. Tak ada yang macam tu. Buih-buih dia tu. Kena hilangkan dulu. Baru letak tu. Letak. Aktivator. Tak aktivator sikit ke nanti. Okay dah boleh tak? Dia letak dah. Asalan? Boleh? Dia kena buka je. Sebab nanti kena cucuk benda ni. Kena letak sedikit demi sedikit. Demi sedikit. Sikit-sikit macam tu. Ha. Wow. Tak boleh banyak sangat sebab
Eh, masuk pintu. Cuba kacau. Sorry, Kak. Tak apa. Oh, dia dah mula menggumpal. Dia dah mula menggumpal, geng. Tambah lagi. Kalau dia dah macam menggumpal, tu tambah je lagi. Tambah je lagi? Sikit je? Sikit je, tak ada. Dua titik. Kirai. Tolong depan sikit. Tolong tutup. Lebih daripada dua titik. Tutup. Tolong. Lepas tu dah tak boleh letak dah tau. Sebab nanti dia akan jadi tak jadi. Kita boleh letak tapi... Wow, ya. Sikit dia. Wow, sikit lah. Wow. Kena letak lagi. Tapi jangan banyak-banyak. Dua titik macam tu. Wow. Satu, dua, tiga. Okey dah. Dua titik saja. Akak letak berapa titik? Dua. Tiga. Tiga. Okey, tak apa. Asalnya tiga. Tak apalah. Kacau. Wow, wow. Kuat. Kena kuat-kuat. Kena kuat-kuat kacau. Oh, wah, penat lah. Kena kacau. Kalau tak nanti tak jadi. Okey. Kena letak lagi. Oi, lagilah. Okay. Setitik je. Sekarang setitik saja. Oh, dah. Tak boleh banyak-banyak ya, geng. Sebab kita pernah buat wow, tu. Yeah. Tu dah wow. Tu. Wow. Ya, tahu. Kita kena kacau sampai dia melekit. Pause dia. Hampir menggumpal, guys. Dia dah macam ni dah. Masalahnya. Masalah lagi banyak, baru dia akan sekejap jadi. Apa dia bela? Wow. Hello, guys. Woi, dia tahu. Soalan sabar ya, kita nak dia bela tu. Okay, so. Apa dia bela? Hello. Tak apalah. Orang kata... Nah, start menggumpal. So kita akan letak lagi tu ni. Ha, oh, dia boleh. Ya, melekat. So kita akan tambah activator. Asal boleh ke? Activator. Dia. Dah tak ya, asal tak ya. Asal dah banyak dah. Asal dah banyak nanti kan menggumpal terlebih pula. Nanti tak jadi. Tak. Kita nak main, bukan nak. Nak jadi apa? So dia akan jadi macam ni, so kita akan kacau. Wow, guys. Kenapa dia berasal ni? Wow. So this is the slime. So yang ni dia dah start menggumpal ni. Okay, kalau korang rasa tak perlu tak payah lagi. Dia punya ni susah sangat nak buka. Glitter. Ada yang kalau korang nak beli pun beli, ada yang jual yang jenis tak ada glitter, senang lah. Dia dah letak dalam gam tu glitter dah. This is the glitter one. Ah, tolong. Ya, tadi saya jumpa yang... Okay. Oh, guys. So, guys, slime ni dah jadi. So, korang boleh cuba kat rumah dengan slime ni. Bye. Akak. Geng, satu lagi saya nak cakap. Apa korang kena buat ni dengan pendaman korang tau. Jangan buat sendiri kalau nanti bahayalah. Bukan bahaya tapi kena buatlah dengan mak bapak sebab macam masa kita hanya untuk mak bapak, okey? Free time for family, yeah. Spend time dengan family. So kita ajaklah mak kita pergi di Catalan ke Mr. DIY. Tak apa, korang just jadi. Tak lah. Tak boleh main? Boleh lah. So just like fluffy slime. Fluffy slime pula. Fluffy slime. Wow. This is my pink slime and saya nak tunjuk, saya akan letak benda cloudy tu. So saya akan
tarik ambil masa korang juga untuk tengok ni sebab dia punya tu sticky, so saya kena ambil masa. Tadaa, you can see or not? So kita letak separuh je, tak banyak sangat. Tadaa, dah jadi cloudy slime. Woohoo! Kita pernah termakan benda ni. Betul. Rasa dia masin sangat.